Ejen-ejen takaful kena faham yang bila you selalu guna WhatsApp kan, you kena buat kerja secara teratur, kena buat kerja secara bersistem. Bila mesej masuk tu, you kena ada flow. Itu dekat mesej belum lagi bercerita sebelum mesej tu masuk. Sebelum mesej tu masuk pun you kena ada flow, kena ada sistem. Dia buat closing ni bukan soal you cepat respon. Biasa masa nak closing lah, memang lah mana-mana ejen takaful kan, bila masuk lead baru tu memang cepat aja respon kan, sebab you nak close. Tapi bila dah close mula lah macam biasa kan. Nak marah, kalau you jangan marah lah kalau cakap macam tu, tapi memang begitulah biasanya. Bukan semua, tapi ada. Jadi nak ceritanya, respon laju-laju dekat WhatsApp tu kalau tak ada sistem yang betul, tak bergaya juga bisnes you. Tak sebergaya you punya blazernya you tak kat profile picture you. So kalau betul you nak bergaya dalam you punya bisnes, you kena buat bisnes secara ada flow. Sebelum masuk WhatsApp, sebelum closing, dah lepas closing, apa nak kena buat, semua you kena tahu. Contohnya kan, sebelum masuk WhatsApp tu, sebelum masuk WhatsApp you kena ada flow yang betul, you kena ada sistem yang betul, you kena ada landing page. Bila ada landing page, you berjaya, you boleh filter. You boleh filter leads.